Assalamualaikum dan salam sejahtera. So in, dalam video kali ini kita akan tengok kepada chapter 4 iaitu stresses in beam. Dalam chapter 3, awak tengok macam mana awak nak cari bending moment diagram dan juga shear force diagram. Dan sepatutnya sekarang awak dah faham. <coughs> dalam chapter 3 tu, kenapa awak perlu cari shear force diagram dengan bending moment diagram? So daripada shear force diagram ada dua method, cut section dan juga graphical method. Kaedah equation tu kalau awak dah cukup study boleh guna. Uh, kalau awak nak cepat pun boleh guna. Okey. Uh, dan kalau saya syorkan sekiranya dalam satu beam ada je benda uh, satu je load UDL ke ataupun point load okey gunalah. Tapi kalau ada campuran awak tak yakin saya cadangkan jangan. Jangan memeningkan kepala kalau section pun awak tak, tak tak mahirkan lagi, awak tak tahu kenapa awak kena guna kat section. Okey? Jadi uh, yes, chapter 3 adalah yang terpenting pada saya. Sebab tu saya selalu tekankan kepada saya, student saya, kalau dululah eh, saya wajibkan jawab chapter 3 tu shear force diagram dengan bending moment. Sebab chapter 3 itulah yang awak akan carry forward sampai ke awak reka bentuk. Okay, so stresses in beam dengan chapter-chapter lain bukanlah tak carry forward, carry forward, bawa, ilmu tu bawa. Cuma, um, tak se sedetail shear force diagram dengan bending moment diagram lah. Okay, so chapter 2 pula awak tengok macam mana stress. Ada berapa types of stress, ada berapa type of strain. Apa hubungan diorang. Okay, itu just a little bit for your... Uh, revision, Okay, so dalam cek tempat ni pula kita nak tengok dia punya stress distribution stress distribution dekat cross section, bukannya kalau sebelum ni kita tengok pada pandangan depan kan satu beam, lepas tu dia ada uh, forces, kemudian kita akan tengok dia melendur, dia bending ke mana tapi kalau dalam tempat ni pula Kita akan tengok macam mana cross section punya stress Cross section iaitu Satu beam tu dia bentuk macam mana Segi empat ke Bulatan ke Triangle ke Eh ada beam triangle lah Architect's dream is Engineer's nightmare Okay <laughs> Jadi Bentuk-bentuk tetapi yang kita biasa tengok Yang kita akan tengok hanyalah <coughs> Rectangular okay square ataupun rectangular dan combination of two shapes uh, maksud saya two rectangles Okay so introduction any deformable uh, deformable materials such as rubber tends to deform and distort sebetulnya bukan sekadar rubber saja Semen tu pun dia akan deform cuma awak tak nampak dan uh, dalam chapter 2 awak tengok brittle material dengan Ductile material, so rubber is some sort of ductile material. Uh, concrete, um, stone, batu adalah brittle, di mana dia tak ada tensile uh, untuk brittle eh dia tak ada tensile uh, strength, dia ada compression saja strength. When subjected to bending moment, okay, so all bending moment induce bending stress, so all shear force induce shear stress so ini awak boleh tengok gambar rajah dia a dan macam yang saya cakap dalam chapter 2 walaupun ada satu cross section kan 4 darab 4 lah 4 cm darab 4 cm kita sepatutnya tengok point by point tau a setiap orang kata setiap point yang ada dekat 4 darab 4 tu tapi untuk memudahkan cara kita Uh, kalau itu awak nak tengok infinite finite finite element lah okey nanti kalau buat master ke degree sekalipun awak akan dengarlah perkataan finite element tu tapi sekarang awak hanya tengok pada 4 darab 4 dan awak ambil average awak assume dia sebagai satu average satu walaupun awak nampak satu point saja tapi dia sebenarnya ada banyak-banyak banyak point so macam nilah sebetulnya bentuknya okey dia ada Uh, kata satu cube, satu cube, satu cube Walaupun 4cm darab 4cm tu kan kecil kan tapi dia ada cube-cube kecil yang lain So Any deformable bar Subjected to bending moment Causes the material within the bottom portion Undergo stretch stretches Iaitu tension Dan top portion undergo compression Let's say Satu beam Kita tengok daripada sini Ini pandangan depan lah eh Ini pandangan atas So ini pandangan sisi Yang awak akan tengok sekarang uh, Untuk chapter ni adalah Pandangan sisi ni Tapi Saya nak tunjuk Yang bila kita tengok Apa maksud ayat tu adalah bila kita tengok satu beam dikenakan axial load, point load, dia akan bending. Sekarang takkanlah kalau point load tu turun ke bawah, awak bending macam ni. Betul tak? Okay, so kena imagine, your, use your imagination. Satu beam dikenakan load, dia akan bending macam ni. Dan bahagian bawah beam itu akan mengalami tensile. Bahagian atas akan mengalami ten, uh, sorry, compression. So, The region between the tension and the compression Ada neutral axis Contoh eh Tebal dia macam ni Ini neutral axis dia So bahagian atas bila dia meleding Bahagian atas compression Bahagian bawah tension Akan tetapi neutral axis tak mengalami apa-apa perubahan ha, Kalau dia straight macam ni Dia straight akan dia straight macam ni lah Dia tidak mengalami tension Dia tidak mengalami compression So there are several assumptions before you proceed to stresses in beam punya calculation. So you can read it yourself. First thing first, like I said before, all cross. Uh, no, the point will be this one. The axis lying in the plane about which the cross section rotates is called neutral axis, and it does not experience any change in length. Dia tak berubah bentuk. Eh, sorry, dia tak berubah dari segi uh, panjang. Dan all cross section of the beam remain plane. Dia akan remain plane lah all cross, cross section. Kan saya cakap kalau awak tengok daripada bentuk macam ni, ni pandangan depan, pandangan atas, pandangan sisi. All cross section remain plain, sebaris dan perpendicular to the longitudinal axis during deformation up to the criteria lah. Kalau awak buat bending moment tu, awak tengok bahagian atas mengalami compression, dia akan compression. Okay, so okay, the material is homogeneous with same cross section kita assume macam tu. Kalau ni pembaris plastik, awak nak analisis dia mesti pembaris plastik, satu elemen tu mesti pembaris plastik. Dia jangan uh, sampai 7 cm pembaris plastik. Masuk ke 7.1 uh, sampai ke 10 dia kayu. Ha, tak, ini kita panggil tak homogenis. Okey. Sebab apa kita panggil kita kita assume dia sebagai homogenius dan kita kena analisis dia bila material tu homogenius sebab kita nak masukkan elastic modulus iaitu Hooke's law. Hooke's law dapat daripada mana? Stress strain diagram. Okay, so dalam chapter ni ini equation yang terpenting. Ada tak pen? equation ni awak kena hafal lah sigma is equal to my over i m yang awak cari sebelum ini daripada chapter 3 maximum moment y adalah perpendicular perpendicular distance from the neutral axis from the neutral axis okey awak kena identify dululah neutral axis awak kat mana neutral axis tu apa check balik static dynamic awak. A ah, itu apa? Moment of inertia. Macam mana nak cari moment inertia? Check balik static awak. Saya tak ke pergi dah. Sebab kita dah bukan lagi peruntukan masa untuk saya mengajar macam mana nak cari moment of inertia, apa equation moment of inertia untuk shape rectangular, apa moment uh, uh, sorry, apa equation dia? Ah, dah, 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 dah. dah macam mana nak cari neutral axis ah ha, itu mungkinlah tapi equation equation macam mana dia dapat sepatutnya by now sepatutnya sekarang awak dah mahirkan diri sebab tu student saya dulu sekarang awak student saya kan saya bagi tahu apa buku statik dinamik tu awak bawa sampai ke bending uh, bending <laughs> sampai ke mekanik bahan buku nota awak okey Dah buku mekanik bahan awak dengan statik tadi awak bawa sampai ke analisis. Ha, macam saya buat. Kena ngajar kan? Dalam ni mula dengan statik dan dinamik. Lepas tu kat situ saya ada mekanik bahan. Kemudian yang hujung adalah analisis struktur. Saya tak ajar pun reka bentuk. Ah, ha, baik. <laughs> Okay, so macam itulah maksud saya Carry forward supaya nanti awak boleh belik balik Oh macam ni rupanya macam uh, tu Tak adalah lah awak terkial-kial lagi Nak kena cari dulu equation dia macam mana Okay Okay dah So macam ni lah profile dia sebetulnya Kalau kita tengok daripada sisi Ini kan cross section kan Yang ni kita ambil daripada Kita ambil cross section ni Cross section yang ni tapi kalau kita tengok daripada sisi, dia akan bentuk uh, Macam ni lah uh, Ni neutral axis dia So nampak tak neutral axis dia zero Tak berlaku apa-apa perubahan Yang berlaku adalah bahagian atas Dan bahagian bawah This is top, this is bottom Ada yang mungkin tertanya Bahagian atas ni Mungkin akan berlaku compression saja ke Bahagian bawah tension Tidak Bergantung kepada bending moment diagram awak Katakanlah bending moment diagram awak macam ni, smiley face, bahagian bawah positif, bahagian atas negatif, ini bending moment diagram. Dia akan berlaku tension dekat atas, compression di bawah. Andai kata berlaku macam ni, bahagian atas mengalami compression, bahagian bawah mengalami tension. Ataupun combination. Awak kena tengoklah region A ke B 2 meter, region B ke C 4 meter, bahagian atas ini berlaku bahagian bawah berlaku dia jadi combination so dekat sini dia akan berubah lah kita akan tengok nanti dia akan ada dua lah diagram yang B ni satu untuk region AB satu untuk region BC laju sangat ke saya pergi kalau laju awak oh, boleh slow down the video <laughs> Okay jadi next so example 1 determine the maximum bending stress in beam draw the stress distribution over the cross section. Ah ha, ini saya kata kalau uh, sebelum ni sampai chapter 3, awak hanya tengok pada plane ni saja. Okey, kita tengok pandangan depan saja. Tapi sekarang ini cross section. Cross section maksudnya yang ni lah macam ni. Ah ha, dia sepatutnya kalau awak nak nampakkan lagi dia akan bentuk 3D macam ni. 3D ke? <laughs> Okey, so ini cross section, ini dia. Okey so ini bahagian ni adalah 60 bahagian ni ni adalah 200 not to scale. Saya lukis-lukis ni not to scale eh. Jadi macam mana nak buat? First thing first of course you have to find the reaction support RAY dengan RBY. Ah, ha, kat sini kalau awak nak guna equation gunalah. Tapi kalau awak nak mahirkan diri saya rasa boleh je nak buat cara biasa. Dah dapat? Awak punya reaction support RA dengan RBY Eh, RAY dengan RBY RAX berapa? Zero lah Walaupun tidak ditulis di sini Tapi awak kena buat uh, At least lah ha, Macam yang saya cakap At least awak tunjuk kat sini Ada RAX Tapi is equal to zero Okay, kalau awak nak lawakan lagi Awak buatlah total FX Is equal to zero Plus ke kanan Okay, awak buat Ni akan jadi Rax sama dengan 0. Ini pun boleh dikategorikan uh, dua markah ataupun satu markah. Berpandu kepada pembahagian markah lah nanti. Uh, kalau anak dia, soalan macam ni kan. Uh, soalan satu, find the reaction support. Mungkin sini enam markah. Uh, so, enam markah tu, satu, dua dekat sini, dua dekat sini, dua dekat sini. So, ini dua markah. Ha, tak hilang dua markah awak. Okay. Apa tadi? So berapa? RAY dengan RBY? Awak akan dapat RBY sama dengan 20 kN RAY sama dengan 30 tak kisahlah awak nak tulis macam mana FBY ke FB FAY ke doesn't really matter okay so lukis dia punya shear force diagram dengan bending moment diagram ini awak nak guna-guna kaedah cut pun boleh, awak nak guna kaedah graphical method pun boleh. So kalau simple macam ni, dia tidak mengat, dia tidak nyatakan kaedah mana yang perlu awak guna. So mana-mana je lah eh. So sekarang graphical method macam mana? Kita start dengan zero. Naik ke atas 30 sepanjang A dengan C tak ada apa-apa force dia akan mendatang flat line sampai dekat C dia jumpa 50. So turun ke bawah kan positif 30 tolak dengan 50 dia akan jadi 20 20 daripada C ke B tak ada apa-apa force 20 terus ke uh, B dan naik 20 so 0 0 kalau 0 0 tu insya Allah betul lah kemudian kalau awak nak cari BMD adalah Luas gambar rajah yang ni Ini adalah bahagian A Ini adalah bahagian B Ya saya faham awak dah mahir Tapi ada juga yang tak mahir So minta maaf lah kalau saya ulang ini ya Jadi bahagian A itu adalah area Luas Gerak-gerak eh? <laughs> Luas A Boleh tak kalau saya buat macam ni ha, Boleh Luas A Awak akan dapat 30 Darab dengan 2 Dapatlah 60 Uh, luas eh luas ini kilonewton ni meter kan so kilonewton meter ha, perasan tak perasan tak B sama dengan negatif 20 darab dengan 3 meter so awak akan dapat negatif 60 kilonewton meter so bila awak buat melengkung saya tak rasa dia melengkung saya rasa dia straight line Okay, tolong ubah di sini. Ini adalah straight line, bukannya melengkung. Kalau melengkung, dia sepatutnya segitiga dekat SFD. Alright. <coughs> Jadi kita dah cari shear force diagram, kita dah cari eh, sorry, kita dah cari reaction support, kita dah ada shear force dengan bending moment. Ingat lagi kita nak cari apa? Stress distribution um, for the cross section for the beam. Uh, sigma is equal to my over i m kita ambil daripada bending moment diagram iaitu m maksimum nilah dia ada satu je ataupun ha, nanti contoh yang kedua ketiga ke uh, saya tunjuk kalau ada dua tiga dua tiga melampauannya dua uh, bending moment maksimum bending moment dia okey so sekarang maksimum m kita dah tahu y Y kita ambil cross section ni eh. Ini je lah cross section ni kan. <laughs> y adalah jarak antara neutral axis kepada point. Ha ni. Inilah Y dia. Okey, so sekarang sini neutral axis dia serat ni bahagian ni 100, ini 100. So y is equal to 100. Boleh. Ini symmetrical. Atas bawah kiri kanan kalau potong eh. Ini simetrikal. Contoh seterusnya, ah ha, contoh yang keempat ketiga, contoh keempat kot. Contoh keempat kita tengok yang unsymmetrical. Okey, so why kita dah ada. I pula macam mana? I adalah moment of inertia. Okey. Kalau lah eh dia bentuk macam ni. Di berapa tadi? 60 eh. 60, 200. Inilah B, inilah H awak. Akan tetapi, sekiranya dia bentuk macam ini, ini 60, ini 200, inilah B awak, inilah H awak. Jangan tertukar. Sebab apa? Sebab H kuasa 3. Salah ambil, salahlah equation I. Okay, so value dia mesti mm kuasa 4. Ha, janganlah buat, ha betul ke? Bukan mm kuasa 2? Bukan, itu area. Ini moment of inertia. Okay, so... Kita dah ada M, kita dah ada I, kita dah ada Y, kita boleh cari total, bukan total, uh, stress maximum, stress in the beam, maximum adalah sekian-sekian unit dia, Newton per mm2. Okay, so macam mana pula nak lukis? Kita lukis balik uh, cross section yang dia bagi. Cross section dia lah. Cross section of the beam kan. Ini adalah neutral axis. Okay. Line ni menunjukkan neutral axis dia. Zero point dia lah. Okay. Zero point. So naik ke atas. Dia berlaku apa? 150 Newton mm square. Kenapa kita tak cari yang bawah? Sebab atas 100, bawah 100. Kalau awak cari sama je dua dua. Yang membezakan bending moment tadi lah. Okay, dia smiley face kan? Awak tahu bahagian atas mengalami compression, bahagian bawah, bottom mengalami tension. Sebab tu, value dia sama. Sebab dia symmetrical kan? Akan tetapi, bahagian atas ni compression, bahagian bawah ni tension. Macam mana pula nak lukis? Saya selalu compression mm, masuk ke dalam. Okay, dia macam mampat lah. Ha. Kalau tension pula, dia keluar daripada garisan ni lah garisan tengah tu ok tak, kalau awak tak nak lukis apa gambar apa anak panah-anak panah ni pun awak boleh tulis kat tepi tu C ataupun T ataupun awak nak spell the full word compression dengan tension senang kan yang pertama awak tulis dulu equation apa yang awak nak guna daripada dulu lagi saya beritahu student saya kalau awak tak tahu nak jawab at least awak tahu equation mana nak guna tapi kalau awak tak tahu nak jawab Awak tak tahu Okay lah Okay Equation mana nak guna Stress in beam sigma Is equal to My over I M ini datang daripada Bending moment diagram Y ini datang daripada Cross section dia I ini Daripada Chapter Static dynamic Okay Moment of inertia. Biasanya kita akan guna uh, Rectangular sajalah so bh cube over 12 okay so yep next is example number 2 sama determine the maximum bending stress in the beam and determine the sorry draw the distribution over the cross section of the location benda yang sama cuma sekarang dia bagi udl buatlah cari reaction support cari dia punya sfd dengan bmd cari dia punya sigma stress in So, awak sepatutnya dapat RBY sama dengan 10 kN, RAY pun 10, RAX 0. Awak akan dapat bentuknya. Ah, ha, Ini baru dia melengkung. So, di sini adalah M maksimum. V sama dengan kosong berlakulah moment maksimum. Saya ulang. Apabila V sama dengan kosong berlakulah M maksimum. Ini panjang sampai sini eh. Okay Satu lagi yang perlu awak tahu Apabila ini nasib baiklah dia bagi dua macam ni So uh, awak tahulah Ini akan jadi dua meter Akan jadi dua meter Andai kata itu saya takut Bila awak tengok benda ni awak boleh jawab Menggunakan equation WL square over 8 eh. Saya tak ingat saya tak ingat equation Okay method of equation saya tak ingat Sebab saya tak berapa gemar menggunakannya So saya tak ingat lah katakanlah ada lagi satu force satu force 20 kN boleh guna lagi ke WL square yang awak equation tu saya tanya je ok kalau awak rasa boleh teruskanlah. kalau awak rasa tak boleh better awak buat cut section ataupun graphical section ok dan sebetulnya awak kena cari ini jarak dia berapa x dia berapa kalau awak tak mahir lagi lah awak kena cari dia punya berapa ni so mengurangkan kaedah saya kaedah ratio lah ok dah settle so sigma is equal to my over i y yang sama kan sebab dia bagi cross section sama kan ok 100 i ni pun sama rasanya m ni 10 kN meter masukkan balik dalam equation so awak boleh dapat Possible tak? Saya tanya eh Saya sekadar uh, Berkongsi dengan awak Possible uh, Dia ada possibility tak? Kalau soalan yang tadi <coughs> Kalau soalan yang ni lah eh Kita ambil Tadi kan melengkung kan ah, Yang ni straight line sahaja Dia nak tahu Ni 2 meter Dia nak tahu uh, Stress in beam For 1.7 meter from A Awak nak cari macam mana? Sigma is equal to My over I Kita tahu sini M kita ambil daripada maksimum Dia tak bagi tahu ini sigma apa? Ini sigma maksimum lah Tapi andai kata dia kata sigma stress in beam 1.7 meter from A Ha ni Acah-acah lah eh Acah-acah kat sini lah ini ni 1.7 meter. Carilah momen dia kat sini. Macam mana nak cari momen dia kat sini? Itu datangnya cut section. Bila awak cut dekat sini, kosong x 2 meter, awak dapat equation stress in, uh, sorry, sorry, shear stress, awak dapat bending moment punya stress. Awak sensitif lah, katakanlah, katakanlah, uh, berapa eh? 30 x Katakanlah 30x. Boleh tak? <laughs> 30x, awak substitute lah x sama dengan 1.7 ke dalam equation ni awak dapat dia punya moment awak boleh substitute dalam ni y dia sama ke? y dia mestilah sama cross section sama, homogeneous tadi ha. nampak? cara untuk twistkan soalan awak dan pemahaman awak so kalau tadi kita tengok apa point load ini adalah U di L Benda yang sama Awak kena cari dia punya moment Awak kena cari dia punya Y Dan juga dia punya I Kemudian awak lukis dia punya diagram Sampai tahap ni baru awak boleh kata settle Sampai awak boleh lukis benda ni Okay Jangan salah lah 25 Newton meter square 25 meter square Kenapa sama? Sebab homogenous uh, Sorry Symmetrical 100 Sini 100 kalau sini bentuk T yang kita akan tengok kemudian ah dah tak sama. Yes, ini combination pula. <laughs> Determine the sama dia nak tahu uh, draw the stress distribution over the cross section. Awak cari dulu reaction support, kemudian awak cari dulu dia punya uh, apa kata? Uh, shear force diagram dengan bending moment diagram. Pada mereka yang suka guna equation, macam mana ni eh? Tolong ajar saya, boleh ke kita guna equation? Macam mana cara dia guna equation? Hmm. Okay. So, RB adalah 70, RA adalah 55. Ya, yes, saya tahu. Mesti awak just lajukan awak apa, tak Sesetengah lah, saya tak cakap semua. Sesetengah, just tengok je. Oh, okay, okay, salin, salin, salin salin tu biar berhikmah sikit hmm, dengan hikmah kita meneroka kan salin tu orang kata kalau kelata kata jangan bodoh-bodoh salin gitulah ha, salin tu biar peher buat apa sini jadi 5 darat 5 per 2 hmm? 10 darat 5 10 tu apa? 5 tu apa? 75 apa? Ha. sini tak ada pun dinyatakan unit ha, sudah tu congak-congak lawak so kena faham I takkanlah saya nak cakap lagi uh, Shear force diagram tu uh, Sorry uh, Reaction support uh, Okay So Dengan hikmah awak meneroka Jadi Inilah dia punya SFD Dan inilah dia punya BMD Macam mana pula eh Kalau ada combination ni Trapezoidal ni Jangan gelabah gonceng Cari sahaja Ini bahagian A Ini area bahagian B Tambah dua ni Awak akan dapat Sebelah ni lah ini bahagian C, ini bahagian D. Tambah dua ni, dia negatif kan? Tapi negatif C tambah negatif D, hmm. awak akan dapat bahagian ni. Cari dulu luas dia. Okay. Um. hmm. Dapatlah. Sigma equal to My over I Sigma Okay Moment adalah 120 kN Positif Y dia adalah berapa tadi? 375 bahagi 2 I dia Ini adalah B Ini adalah H So, boleh cari So, begitulah distil still symmetrical Kat sini uh, Dia nak menunjukkan uh, Soalan ni nak menunjukkan Tak kisahlah dia ada berapa banyak load Tak kisahlah dia ada berapa jenis Kacamaba dekat dia punya diagram tu Free body diagram tu Awak cari bending moment Itu yang penting Stress is equal to moment Y over I Moment tu awak nak cari macam mana Itu yang penting sebetulnya Sebab tu saya kata apa Chapter 3 amatlah terpenting Yes, chapter 4 Determine the maximum bending stress in beam Draw the stress distribution sini uh, kalau daripada semester lepas lagi bukan semester lepas apa ialah semester lepas uh, masa static dynamic saya dah bagi tahu kepada pelajar saya uh, tolong lukis besar-besar untuk shape ni supaya awak nampak jarak-jarak dia kalau awak lukis kecil kan dik kertas ni kan awak lipat dua awak lukis gambar gambarajah ni kecil sikit sini saya tak tahulah awak boleh faham ke tak Kalau boleh faham Alhamdulillah Kalau tak boleh faham Tolonglah ubahlah Ah, ha, Buatlah besar-besar Tak rugi pun kertas tu Rugi tapi Yelah tak rugi pun ilmu kan <laughs> Dan satu lagi Saya syurkan Warna-warnikan uh, Calculation untuk gambar rajah tu Supaya awak nampak Oh ini bagian D Ini bagian Y Ini apa itu apa Nanti kita tengok Banyak dia punya jarak tu nanti Okey, so cari dulu dia punya reaction support. Ini sama macam tadi kan? Ha, so tak payah carilah. Ataupun nak mahirkan diri pun boleh carilah. Cari dulu reaction support. Kemudian, sigma is equal to my over i. Y yang mana? Neutral axis. Ini draft je baru eh. Ini uh, saya tak tahu lagi dia punya orang kata apa. Jarak dia neutral axis je. Ah, ha, jarak tu kita nak tengok daripada mana? Mana-mana je lah Awak nak tengok daripada atas pun boleh Bahagian AA pun boleh Awak nak tengok daripada BB pun boleh Apa maksudnya ni Madam? Maksudnya Kalau yang tadi Awak ada segi empat sahaja kan? dua ratus So ini neutral axis lah Sini seratus Sini seratus Awak boleh assume Bahagian AA ini sebagai datum Belajar datum dah kan? Geometrik Ukur ah, ha. kan, bahagian datum. Awak kena, uh, bukan isu awak kena decide dulu datum awak mana. Ground base awak mana. So, sama ada awak nak tengok ground base daripada bahagian atas ataupun ground base daripada bawah. Kalau tidak diberi, up to you. Kalau diberi, tengoklah dia punya ground base mana. Ada yang kata soalan, ada yang kata, okay, um, take AA as your datum or take, take AA as your base. AA tu bahagian atas so kena mulakanlah daripada bahagian atas. Lain ke? Tak ada lah lain. Cuma calculation tu uh, kalau awak uh, ambil bahagian BB, uh, awak akan jumpa dulu bahagian, bahagian bawah lah. Kalau awak, jumpa, awak cari bahagian AA, awak akan dapat bahagian AA. Boleh? Tak laju sangat kan? Sebab kata saya kalau saya cakap laju, ah, uh, sila slow down the video. <laughs> Apa tadi? Ah yes. So Y tu yang kita nak cari. I pun kita nak cari combination of two rectangulars. Y tu bending moment lah. So, share, share, dia punya reaction support macam ni. Dia punya bending moment shear force diagram macam ni. Um, tak boleh ke kalau kita terus cari bending moment? Tak boleh. Dia datang berpartner. Okay. Gateway dia adalah SFD. Okay, untuk soalan ni saya rasa saya kena lukis tempat lain lah. Kat sini saya macam crowded sangat kan. Macam ni, Okay. So, kalau awak nak cari dia punya I, combination ni awak kena cari BHQ over 12 plus AD square. Total. Total. Okay. So, kiranya sekarang awak kena buat BH. Sorry, sorry, sorry. sorry. Undo. B1 H1 cube over 12 plus A1 D1 square pertama. Tambah dengan copy lah balik. B2 H2 cube over 12. Ni cube eh. Lampau ni. Okay. Cube 2 plus A2 D2 square. Dan macam mana pula nak cari Y? Y sama dengan total A D over A. Iaitu A1 D1 campur A2 D2 over total area. Area ni adalah A1 campur dengan A2. Okay, so based on this one, carilah. Macam mana nak cari? First thing first, kita assume dululah eh, kita assume dengan pen kuning. Ha, itu saya kata berwarna-warnikanlah pen awak tu dekat uh, diagram awak tu. Assume lah, ok assume mm, sini lah dia punya neutral axis. Uh, sorry, sorry, sorry. Datum saya ambil daripada bawah, boleh tak? Boleh lah kan, sekali saya lah saya nak ambil mana sebab dia tidak nyatakan. Ok, kita pun ambil bawah. Iaitu AA dia sebagai datum. Kemudian Awak kena tahulah Untuk yang ni kita ambil sebagai Satu Yang ni kita ambil sebagai yang kedua Apa? Elemen pertama Elemen kedua ha. Tapi dia homogenis So titik tengah yang untuk elemen pertama adalah di sini Kalau kita fold Kita lipat kiri kanan Sama Atas bawah Sama Itulah titik tengah dia Yang ni pun sama Kita pun carilah titik tengah Acah-acahlah kat situ eh Okey. Kemudian kita nak cari neutral axis. Ini kita denote sebagai y t. Ini y b. Top bottom. Okey. Cari y macam mana? Equation ni. So, uh, awak lah awak nak guna table ke, awak nak buat uh, uh, secara manual pun tak apa. Akan tetapi saya yang nak kena marking tu. Tolong bagi saya faham lah. Okay. Um, yeah. Okay. So y b sama dengan a1 d1 plus a2 d2 over a1 plus a2. So a1 D1. So sekarang D1 tu yang mana? Ha, ni saya kata warna lah hidup anda. Okay, D itu adalah titik tengah ke datum. Okay. Titik tengah ke datum. So katakanlah saya buat kat sini. Ha, kerisan lurus lah senang cerita. Ha, itu. Ini adalah jarak D1 awak. So D1 sama dengan ni berapa? 50 bagi 2. Kenapa 50 bagi 2? Titik tengah. Titik tengah. Sini berapa? 50 bagi 2 kan? So 50 bagi 2 tambah dengan 150. Itulah awak punya D1. 175. Okay. D2 pula benda yang samalah. Iaitu antara titik tengah elemen itu kepada datum awak. Sebab tu saya kata awak nak ambil datum kat mana. Tak kisah datum mana-mana kalau tidak dinyatakan. Kalau dinyatakan, gunalah datum dia. So, sekarang kita ambil datum AA kat bawah kan. Ha, so, kita pergi ke datum kita. Kalau dia bermula dekat atas, ambil datum ke atas. Okay. Uh, jari. Sini akan jadi berapa? D2. Mana saya nak tulis sini? Okay. D2 sama dengan 150 bahagi 2. Sama dengan 75. So substitute saja dalam equation ini. Okey. So start uh, ni 175/50 ini untuk a1 dengan d1 dulu eh. So darab dengan d1 175. Kenapa saya macam tu? tambah dengan A tu 128.8 mm eh Ok mm Unit jangan lupa So kalau kita dah cari Oh sorry Kita denote lah dekat sini eh uh, Kecilkan sikit Ok So YB Tukar color lain Sama dengan berapa tadi 128.8 Bagian atas total panjang ni berapa tolak dengan yang bawah sama dengan 71.2 mm Yay, dah dapat baru dapat y so sekarang kita dapat y top dengan y bottom so bending moment tadi macam mana satu je kan ha, so kita akan ambil yang mana y bottom ke y top ah ha, tu kemudian nanti cerita kita tak settle lagi sebab kita tak cari lagi yang ni kita nak color berapa? Color apa pula? Color merah. Ni. D yang ni. Kita cari D yang ni untuk Y. Untuk cari uh, centroid neutral axis. Tapi untuk kita substitute dalam moment of inertia, awak tak settle lagi. Bukan D yang ni. Ha, D ni dengan D ni lain. Sebab tu saya kalau uh, static dynamic saya denote yang lain. Saya tak pasti. Saya lupalah. Yang ni saya bagi AY. Total A. Ha, saya panggil ni Y. Akhirnya ha, ni ni panggil Y lah. Ha, okay. Tapi kalau ni saya panggil D. Up to you. annotations sekat awak. Awak nak bagi macam mana. Janji awak tahu. D yang ini untuk I, moment of inertia dengan untuk yang uh, cari centroid adalah berlainan. Okay. Yang D ini, saya tulis siap-siap di sini eh. jarak antara center element ke neutral axis okey untuk d yang ini jarak center element ke datum. Ha, untuk cari neutral axis. Yang ni untuk cari moment of inertia. So sekarang kita nak cari yang moment of inertia pula. Sebab kita dah settle kan. YT dengan YB kita dah dapat kan. D yang ni. Kita kasih warna Tadi kalau biru eh. So kita kasih warna ke. Tadi lain ke. Oh tak ada lain eh. So ini jarak dia um ini dan ini ah ha, nampak sikit dah kecil tu okey untuk yang ini kita perlu cari d berapa yang ini d berapa ni d2 sama dengan berapa ini d1 sama dengan berapa So berapa nak cari? Kita tahu 71.2 keseluruhan Keseluruhan eh Y top Daripada hujung ini sampai hujung ini adalah 71.2 Kita nak cari jarak ni 71.2 awak tolak dengan 50 bahagi 2 Sama dengan 46.2 Ah, itulah pentingnya kenapa awak kena cari neutral axis tu Okay, so yang kedua pula ah, Macam ni pula ah, uh, Ni berapa tadi? 128.8 kan ah, uh, Titik tengah ni 50 bagi 2 125 betul tak? So patutnya duduk atas eh Okay apalah. Janji awak tahu uh, Apa kata Kalau nak lukis yang lain pun tak, tidak mengapa Lukis secara kecil lah eh kat sini Draftkan dulu Iaitu Ini dia term AA. Neutral axis dia di situ iaitu 128.8. Centroid untuk elemen yang kedua itu adalah 75. Uh, jadi inilah dia punya D2. So D2 sama dengan 128.8 tolak dengan 75. Awak akan dapat berapa? 53.8. Okay? Okay, so bila awak dah dapat <coughs> Sorry, bila awak dah dapat tu semua Awak substitute sajalah dalam equation Ini Boleh cari tak? Berapa ni? Ah, 56.27 darat 10 kuasa 6 mm Kuasa 4? <laughs> kuasa 4 Square Cube Quadrat eh, Quadrat eh, tak salah Okay 56.27 darat 10 kuasa 6 mm kuasa 4 bila dah ada tu kita akan cari uh, sigma moment uh, sigma. stress in beam maximum pada top dan stress in beam pada bottom sebab apa dah tak simetri bila dah tak simetri awak kena carilah setiap satunya tapi moment dia masih lagi sama moment ni pula kalau awak perasan sini negatif sini positif kenapa ya minta maaf yang tu patah balik kepada awak punya bending moment diagram. Bahagian atas compression, bahagian bawah tension. Bahagian atas compression, bahagian bawah tension. Compression akan dinut sebagai negatif, tension akan dinut sebagai positif. Dan ambillah setiap satu jarak dia. I dia si sama. Saya kata apa? Sebab dia adalah material yang homogeneous. Kemudian uh, yang membezakan adalah Y. Y kita dah carikan. Ini Y top, ini Y bottom. Bila dah dapat tu, oh, so awak akan dapat lah negatif 151 dengan 274. Awak akan lukis seperti ini. Nampak tak sekarang neutral axis dia uh, ni kosong. Sekarang atas dia dah Lainan value dengan yang bawah. Okay. Okay. So example number 5. Okay yang ni. Woo. Sama je. Jangan nak, nak, nak gelabah ke apa. Sama saja. So, determine the maximum compression and tensile stress. Compressive dengan tensile stress in beam. Draw the stress distribution. Yang ni cuma uh, T terbalik lah. Uh, cara pengiraan still lagi sama. Cara R, cari I dia sama. Cari dia punya, apa kata? Uh, neutral axis pun sama. So, ini example saya tinggalkan kepada anda. Okey, saya tinggalkan kepada anda dan hantar sebagai in-class homework exercise bukan homework. Ayolah, yalah, sama je kan. Uh, in-class homework exercise saya dah uh, buat uh, dekat auto sila submit kat situ. Akan tetapi kat sini mungkin akan uh, you will raise up the issue lah, uh, which the moment which moment that we should take take both. Okay, so sekarang kalau awak tengok sini, ini adalah maximum moment pada smiley face, ini adalah maximum moment pada sad face. Okay, uh, dekat sini awak akan gunalah moment yang ni dengan moment yang ni. Macam mana pula dengan Y top dengan Y bottom dia? Y top, Y bottom, ini akan ambil Y top, Y bottom. Ini pun akan ambil Y top, Y bottom. Satu yang samalah, uh, YT dengan Y top. YT ini dengan YT ini adalah benda yang sama YB ini dengan YB ini pun adalah sama cuma bila out substitute sigma is equal to MY over I dua benda ni sama moment ni yang berbeza iaitu 1,200 satu lagi 337.5 Okay shears in straight member shear stress lah shear stress in straight member so it governed by that equation vq over it di mana q is equal to ya okey jadi v tu adalah apa ini adalah tau eh untuk shear ha, datang daripada v over a kalau yang sebelum ini sigma is equal to my over i yang datangnya daripada sigma is equal to p over a Bezanya V dengan P ini adalah simbol saja. Uh, Ada simbol dan juga di mana dia punya force berlaku. Shear ni adalah parallel to the surface area. So surface area A ni adalah yang parallel to the forces lah to the uh, shear. Tapi kalau sigma is equal to P over A, P yang perpendicular to the surface area. P awak berlaku macam ni. Okey, so kita kenamakan normal stress. Normal stress dan ini adalah area dia yang perpendicular to the force acting on the plane. Normal stress kita ada berapa? Empat. Normal stress, shear stress, uh, bearing stress, uh, punching stress, tambah lagi <laughs> allowable stress. Okey, tapi Shear stress ini denote sebagai tau V over A Lain sikit Okay, so tau is equal to VQ over IT Q ini denote sebagai YA AY lah Okay, I tu moment of inertia T tu adalah width, uh, lebar Member cross section tu Okay, so Okay uh, Yes, dan kalau dia maksimum Tau maksimum kita boleh denote sebagai equation ini 1.5 darab v darab a okey kalau yang tadi stress in beam tadi di neutral axis value dia zero betul tak stress dia tidak berlaku perubahan tapi kalau shear di tengah-tengah itulah berlaku tau maksimum shear stress yang maksimum okey untuk example yang ke-6 iaitu untuk cari maximum shear stress in beam at 1 meter from support E iaitu kita ke IV dulu at 1 meter ni and draw the stress distribution over the cross section for every 25 mm interval. So maksud nampak kat sini kan. Ini 200, dia nak setiap 25 mm. 25, 25, 25. Ada berapa eh kalau 200 bagi 25? lapan. Ha, so akan ada lapan pecahan lah. Ini saya buat berapa ni? Satu, dua, tiga, empat, lima. So 5 je. Ha, so dia sepatutnya ada lapan pecahan. Apa yang awak perlu cari? Mestilah reaction support. Carilah reaction support di A, di B. Kemudian awak akan cari dia punya bending moment shear force. Okay, so reaction support dia adalah RB 10 kN, RA 10 kN, RAX adalah kosong. Uh, ini ya, ya, tak lukis habis tapi awak paham paham lah ini adalah UDL kemudian dia punya bending moment maksimum adalah 10 kN meter akan tetapi kita nak guna bending moment ke? tak kita nak guna shear force diagram sebab apa? shear stress tau is equal to V A Y over I T V V sekarang ini kita tak perlukan Tapi kalau dalam question, dalam soalan Pecahan tu awak kena tengok lah Dia nak cari apa Dia nak suruh awak cari apa Syafas dengan Benny Moments Dia kata apa tadi Couple ha, Dia bercinta dulu tu Jangan Jangan pisahkan lah Okay Tapi untuk soalan ini Specifically kalau dia tak suruh cari bendy moment, awak cari shear force pun cukup. Okay, so V itu datang daripada shear force yang 1 meter from A. Ah, cari 1 meter ini saya katakan kaedah ratio. <laughs> Carilah shear force A. Ah berapa shear force kat sini? Za naik ke atas. Macam mana dapat 5 eh? Kaedah ratio. ok ini a uh, berapa ni? 10 dengan 10, 20 eh. 20 kN bersamaan dengan 4 meter. Kalau kita nak 1 meter, 1 bahagi dengan 4 darab dengan 20. sama dengan 5 kN boleh, so kita akan dapat 5kN, ataupun guna kaedah potong-potong tu tadi awak potong antara ini kan duduk sini kan, so kita potonglah dekat sini, yang kita tak tahu X dia berapa, so awak lukis free body diagram dia, iaitu ini 10, ya Allah, ya Allah, 100 Allah pula. 10, ini akan jadi V, tak payah cari M kan, tapi ini adalah annotation untuk M so ini 5kN per meter. Ini adalah X. Kita tak tahu. Kita tak tahu kita potong kat mana. Okay. So, carilah dia punya V sama dengan uh, 10 kN. Tolak dengan 5 kN per meter. Darab dengan X meter. 10. Tolak 5. X. So, substitute X sama dengan 1 ke dalam equation ni. Awak akan dapat V sama dengan ada dua cara sama ada awak nak guna kaedah ratio macam ni ataupun awak nak guna cut section macam tadi okey pokok pangkal ni awak kena cari V dekat uh, shear force diagram SFD shear force jadi kita substitute sajalah dalam equation tu akan tetapi awak jangan lupa v, tau is equal to a y over it cari dulu i cari dulu t t dah tahu kan t 60 Y dia berapa Ok Ok dekat sini tolong tengok elok-elok Macam mana nak cari Yang tadi saya dah tulis kan Saya terpadam lah pula Ingat kan tak perlu nak crowded kat situ Tapi lah V A Y over I T I boleh cari T dah ada uh, Y tu yang mana awak nak ambil Y itu daripada titik tengah interval kepada neutral axis. So, Contoh eh, dia kata apa 25 setiap section kan So bahagian atas ada 4, bahagian bawah ada 4 So sekarang Interval ini interval eh Interval ini adalah 25mm Titik tengah 25mm 25 bagi 2 Bila kita dapat 12.5 Jarak antara ini ke neutral axis Berapa ya? Total dia 100 100 tolak 12.5 Kita akan dapat 87.5mm bila dah dapat 87.5 mm, kita substitute saja dalam equation V yang mana? 5 yang kita dapat daripada shear force. Darab area. Area yang mana? Interval ini. Ha, kita bercakap pasal interval. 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 So, kiranya 60 darab dengan 25. Interval dia. Sama dengan sekian-sekian lah. Kemudian kita darab dengan 87.5 sebabkan Y. Bahagi dengan I. I ini tolong carilah gambar rajah dia BH cube over 12. So, darab dengan 20 T lebar dia. Awak akan dapat untuk interval yang pertama. Untuk interval yang kedua, kita masuk kepada yang kedua lah. Ini yang pertama, ini yang kedua. Di tengah-tengah. Ni 25, ini pun 25. Kena ambil eh, yang atas. Iya, kena ambil. Janganlah awak buat macam ni. Ini neutral axis dia eh. Uh, 25 ah uh, duduk sini saja janganlah awak ambil sini ke sini sebab apa beam awak daripada hujung ini sang sehingga hujung ini walaupun awak mengambil kira yang bahagian atas ni tadi kemudian awak tambah dengan bahagian yang bawah pula setiap 25 interval dia kumulatif ah uh, kumulatif Okay, kita tengok yang atas lepas tu kita tambah yang bawah kita tambah yang bawah dan seterusnya okey so sekarang Repeat the same process. Area dia berapa? 60 darab. 50. Uh, y dia berapa? Di tengah-tengah ini. 100 tolak. 25. Kenapa 100 tolak 25? Uh, yang ni. Yang ni kan 50. Kemudian 50 bagi 2. 25 kan yang ni atasnya. Okey. Tolong faham. <laughs> Jadi, a yang sama, T yang sama. Cuma yang akan membezakannya adalah A dengan why buatlah awak untuk the session ketiga dengan session keempat yang bawah perlu cari tak perlu sebab apa symmetrical awak cari yang atas awak akan dapat yang bawah symmetrical so yang bahagian bawah yang bahagian ketiga lah kemudian ini yang bahagian keempat kemudian awak akan dapatlah gambar rajah dia sebegini mana neutral axis sini neutral axis dia ini neutral axis Okay. Jadi sebab tu saya kata bahagian atas sama dengan bahagian bawah sebab dia adalah symmetrical. So kita bermula dengan kosong di hujung ini. Berlainan dengan yang tadi kan yang paling atas ada ada value betul tak? Dia akan jadi bentuk macam ni. Ha, gitu lebih kurang. Tapi sekarang bahagian di neutral axis itu adalah yang maksimum. Moment maksimum bukan shear stress yang maksimum. Okay so I'll lukis. So sama sajalah yang ni. Alright so when V is equal to 5 kN T maximum is equal to 0.625 newton per mm2 but when V is equal to 10 kN T max dia adalah awak cari dia punya T max 1.5 V force ini darab sorry bagi dengan AO bagi eh bahagi Example number 7. Determine the shear stress distribution over the cross section A, B, C and D as shown in the figure. Ooh, uh, hai, sengalnya badan. Given V sama dengan 25 kN and I sama dengan dia. Okay. Kiranya sekarang, dia tak payah, awak, tak, awak dah tak payah perlu, awak dah tak payah perlu, awak dah tak perlu cari uh, SFD, BMD, awak dah tak perlu cari dia punya reaction support. Dia terus direct forward, terus bagi kepada awak. Shear dia macam mana, dia punya I macam mana. Okay, so sekarang, equation dia macam mana? Tau is equal to VAY over IT. Moment of inertia. T yang mana, A yang mana. Oh, ini bentuk T shape. Nah, ha, bentuk I shape. Okay, bila kita nak tengok kepada soalan ni, awak kena faham ada dua term di sini. Ada dua terma di sini. Bahagian yang kalau bentuk T-shape ataupun uh, I-shape beam macam ni Ni cross-section eh yang kita tengok daripada sisi tu Bahagian atas, ah tu bukan, bukan Bahagian yang lebar, yang bawah ni Yang dua atas ni dengan ni Ini dipanggil flange Dan yang ini dipanggil web Leher dia Yang ini dipanggil kepala dia lah flange Yang atas bawah dan yang uh, menghubungkan dia tu adalah web Tak kisahlah dia bentuk I-shape ke T-shape Janji dia ada combination bahagian lebar dengan bahagian yang uh, Keding macam ni Okay yang kurus macam ni Ini adalah web Ini adalah flange So Apa yang awak perlu tahu di sini Ada dua dekat sini Pertindihan antara shear force Sorry sorry Shear stress antara flange dengan web Nah Itu tricky part dia lah ha, Tricky part dia So kita akan tengok Dan kalau awak tengok dekat sini Dia adalah symmetrical bahagian atas simetri dengan bahagian bawah. So, awak boleh tahu neutral axis dia di tengah-tengah lah. Kalau awak bahagikan macam ni pun, dia akan berlaku di tengah-tengah. So, 260.4 uh, 260 point, 260 ni, awak bagi dua, awak akan dapat Y top dengan Y bottom. Tapi kita tak tengok pun Y top dengan Y bottom tu. Kita akan tengok benda lain sebenarnya. Okay, kita cari dulu yang bahagian putih ni. Yang bahagian berlorek ini eh. Untuk flange sebab tu saya kata apa kalau ada yang T shape ataupun I shape dia mm ada pertindihan dekat sini sebab yang ni kita akan ambil B sebagai yang lebar tapi kalau dekat sini kita pun ada B sebagai yang pendek yang aa, berapa ni tadi saya dah lupa dah 6.4 dengan 1.02 so yang lebar itu adalah 1.02.1 yang pendek itu adalah 6.4 sebab tu kalau awak tengok sini, dia cari area yang ini dulu. A102.1 darab dengan 10. Ini 10 kan? Okey, dapat area yang ini. Kemudian Y dia. Y dia titik tengah ke neutral axis. So, titik tengah dia 260.4 bagi 2 sebab total ni kan? 260.4.2. So, bahagi 2 tolak dengan 10 bahagi 2. Ah, okay, titik tengah ke neutral axis awak akan dapat 125.2 nak substitute ini untuk bahagian yang flange yang yang lebar awak nampak tak T dia ambil berapa Ah, okay. untuk bahagian yang lebar untuk flange, shear force dia adalah 0.781 Nm untuk yang bahagian pendek awak tengok area dengan Y dia yang sama cuma um, T dia dah lain. Lebar dia diambil yang pendek, area sama, dia punya uh, apa kata? Y yang sama, tapi value lain sebab lebar yang lain. ok so sekarang kita dah tadi kita dah cari bahagian flange, iaitu ada combination bukan combination dia ada uh, combination lah yes, combination between dia flange yang lebar dengan dia punya bahagian web yang sekarang kita nak cari untuk bahagian web itu sahaja. Akan tetapi, untuk web ini, dia menahan area yang atas ni, yang bahagian flange tu. So, that's why tau is equal to VAY over dengan IT. Kita nak cari bahagian web. IT adalah benda yang samalah. Yang bahagian AY ini ia adalah hasil tambah. Hasil tambah yang mana? Hasil tambah yang bahagian flange dengan yang bahagian web. Sebab web itu menahan flange dan juga menahan diri dia. Okay? So that's why kita cari A pertama iaitu bahagian flange. 102.1, uh, darat 10. Y yang pertama, macam tadi lah. Yang titik tengah sehingga neutral axis. Untuk yang kedua, kita ambil web sahaja. Okay? Dapat area dia. Dan titik tengah web sehingga neutral axis kita akan dapat dan awak nak buat tu tu saya kata apa yang ini sahaja kita ambil dia punya hasil campur kenapa menahan diri flange dan juga menahan diri dia sendiri so awak akan dapatlah 16.964 perlu cari ke yang bahagian bawah tak perlu sebab apa sama sahaja ok so gambar rajah dia ini adalah neutral axis ok bermula dengan kosong lah Kemudian awak perasan tak? Awak ingat tak yang kita cari dua dua value tu tadi? Satu dekat uh, untuk flange yang T dia 102.1. Satu uh, T dia uh, 6.4. Ha, ini value yang pertama yang menggunakan 102.1. Value yang kedua untuk 6.4. Ha, pada point yang sama. Uh, sorry, sorry. Pada line yang sama, bukan point yang sama. Pada line yang sama ada dua point. Okey, itu menunjukkan pada flange, sorry, pada point C ni ada dua value. Kemudian uh, kita akan ada maksimum dekat sini yang kita cari untuk web tu lah. 4 Kemudian buatlah symmetrical dia benda tu. Awak akan dapat settle settle untuk stressing beam. Okey latihan akan diberi kemudian, bukan di sini. Baik itu sahaja saya rasa. So reference dia macam, macam biasalah. Uh, awak boleh ambil daripada mana-mana saja Hibler hmm. saya tak tahu nak pinjamkan nama dia. Ger Jera dengan uh, profesor Yusuf Ahmad. Okey? So itu sahaja sekian terima kasih.